Peguam Dato Muhammad Hafarizam Harun dibebas dan dilepas daripada pertuduhan pengubahan wang haram berjumlah RM15 juta berkaitan dana 1MDB dan SRC International. Beliau membayar kompaun sebanyak kira-kira RM550,000 semalam selepas bersetuju menerima tawaran SPRM pada Rabu. Hakim Mahkamah Session Suzana Hussein membebas dan melepaskan Datuk Hafarizam selepas merekodkan perjanjian itu dan dimaklumkan pihak pendakwaan perkembangan kes tersebut. Timbalan Pendakwa Raya Datuk Ishak Muhammad Yusof dan Muhammad Ashraf Adrin Kamarul memaklumkan susulan pembayaran kompaun pihaknya menarik balik tuduhan terhadap Datuk Hafarizam. Mengikut pertuduhan, Dato' Hafarizam berdepan tiga tuduhan di bawah Seksyen 4-1 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram 2001 berjumlah RM15 juta. Dia didakwa menerima wang daripada Dato' Sri Najib Tun Razak melalui akaun pelanggan firma guamannya antara April 2014 hingga Februari 2015. Tawaran kepada Dato' Hafarizam dibuat susulan bekas penasihat media Dato' Sri Najib Paul Stedlen bersetuju melepaskan RM7.192 juta kepada SPRM. Perkara itu turut disahkan melalui satu kenyataan SPRM hari ini.